Naik. It's a technical climb. At the front end, the road has been washed out. So it's short but technical. Everyone need to go down and push. I tried that 2 days ago. Can't make it. But there's a new gutter in the middle, diagonally. Uphill some more. Here you go. Ada. Oh. Lulus.
Ni kata ni. Ha. Ambil tepi lah. Apa dah? Tepi ni. Kiri lah. Hmm. Aku tak cuba kiri lagi. Ambil kiri, lepas itu. Lepas sana. Ya, apa lain kali. Yang kiri. Ha. Pakai besar spin. Spin ya tu apa bab. Saya tinggi sangat ni. Salah. Okey. Ah.